Assalamualaikum, apa khabar semua? Sorry, lambat sikit kali ni. Minggu ni kurang sikit video lah, pasal duduk sibuk dan macam-macam lah isu. Budak start sekolah lah, itulah ini macam-macam kan. Apapun, hari ni kita nak cerita sikit tentang tiga perkara lah. Perkara besar yang kita nampak berlaku minggu lepas dalam industri otomotif. Iaitu yang pertama sekali, kekecohan sedikit tentang kerajaan Malaysia membuat keputusan untuk tidak menggunakan Proton lagi untuk kenderaan menteri-menteri kabinet. Jadi kecoh lah netizen, kata kenapa kerajaan tidak menggunakan kereta jenama tempatan untuk kenderaan rasmi kerajaan. Jadi saya rasa dalam hal ini memang patutlah sentimen tu ada begitu, kerana kita telah begitu lama cuba menghidupkan sebuah industri otomotif tempatan, dan sebanyak mana yang boleh eloklah kerajaan sendiri menyokongnya, kerana kewujudan industri otomotif tempatan ni dengan menggunakan jenama tempatan lah berhasil ataupun telah tumbuh ataupun wujud hasil polisi kerajaan itu sendiri. Dan jika kerajaan mahu membeli kenderaan untuk kegunaan rasmi, dan seeloknya lah ia menyokong industri kenderaan tempatan, industri otomotif tempatan, tak kiralah sama ada yang motosikal ke, kereta ke, lori ke, bas ke, selagi ada jenama tempatan, itulah yang patut disokong. Kerana ini adalah satu yang penting, ia menghantar mesej kepada industri otomotif tempatan sama ada kerajaan benar-benar menyokong inisiatif daripada pihak swasta untuk membangunkan industri otomotif tempatan. Ini penting kerana industri otomotif ni satu yang memerlukan pelaburan yang besar. Jadi bila kita nak buat kereta tempatan ataupun memasang kereta jenama luar di Malaysia pun, ia memerlukan pelaburan yang besar. Dan untuk syarikat asing yakin untuk membuat pelaburan yang besar tersebut di Malaysia bagi memasang secara tempatan kenderaan-kenderaan mereka, dan juga untuk syarikat-syarikat tempatan untuk membelanjakan wang untuk membangunkan produk sendiri, mereka perlu yakin bahawa pihak kerajaan akan menyokong inisiatif mereka tersebut. Dan sememangnya kadang-kadang apabila kita memilih untuk menggunakan produk tempatan yang mungkin belum lagi cukup bagus untuk bersaing dengan produk-produk daripada luar, ianya akan melibatkan kos yang mungkin lebih tinggi dan mungkin mendapatkan produk yang tidak mencapai tahap teknologi ataupun tahap kualiti daripada jenama-jenama asing. Ini biasa, ini memang kita kena terima hakikatnya, because kita mewujudkan industri otomotif itu bukan sebagai satu industri yang semata-mata untuk menjana keuntungan, tetapi ialah untuk menjana keupayaan negara. It's for capacity building, dan untuk mencari teknologi baru dan untuk mendapatkan kepakaran dan kebolehan baru untuk negara, dan di mana ianya akan digunakan untuk mengembangkan keupayaan industri negara. Jadi eloklah bila kerajaan dah bermula kembali untuk mengatakan ya, memang ada stok untuk kereta Proton Perdana untuk digunakan untuk oleh kerajaan. Ini satu langkah yang bagus. Cuma saya pun tanyalah kawan-kawan kan, sama ada Proton masih lagi ke membina Perdana. Sebenarnya bila last production batch tu, dia dah tak buat dah Perdana ni, tapi ada lagi kereta dan cukup untuk mereka memenuhi permintaan kerajaan sekiranya ada permintaan tersebut. Cuma kita kena faham bahawa untuk kenderaan menteri, mereka tidak menggunakan Perdana yang biasa, mereka menggunakan Perdana yang dipanjangkan sikit, stretch Perdana lah. Jadi yang stretch Perdana ni, dia bukan dihasilkan di dalam kilang seperti biasa, ini yang dihasilkan oleh Ace Automotive, ada satu syarikat, anak syarikat DRB Highcom yang membuatkan perubahan atau customization untuk kereta. Mereka juga menghasilkan pelbagai produk-produk kecil industri otomotif seperti trailer, benda-benda macam itulah. Jadi untuk memulakan pembinaan kenderaan stretch Perdana ni, kerana dah lama dia tak berhenti buat, last order was masa Perdana Roti John tu, orang panggil Perdana Roti John kan, baru keluar. Jadi dia orang dah tak ada alat-alat atau komponen yang diperlukan untuk menghasilkan stretch Perdana ni. Dan komponen yang mereka perlukan ialah ada body panel kat tengah untuk pintu yang lebih panjang. Kalau untuk yang betul-betul stretch tu, untuk menteri dia ada yang lebih panjang lagi, ada body panel untuk antara pintu depan dan pintu belakang. So itu semua memerlukan pelaburan sedikit lah untuk mereka menghasilkan semula komponen-komponen tersebut, dan memerlukan masa untuk menghasilkan kereta, tapi boleh dilakukan. Dan saya yakin kalau pihak kerajaan
membuat pesanan untuk limousin tersebut, Proton akan menghasilkan untuk mereka, kerana itu salah satu daripada tanggungjawab Proton lah, dan ianya bukan sahaja setakat sesuatu produk yang mereka hasil dan mereka jual, tapi ia juga satu menjadi satu kebanggaan untuk syarikat lah, kerana ianya digunakan oleh menteri-menteri dan juga seluruh kabinet. Ini satu kenderaan rasmi lah, jadi bila apa-apa ada kerajaan punya acara, semuanya kereta-kereta yang utama ialah kereta-kereta Proton. Jadi it's a good marketing tool as well. So elok lah mereka teruskan dengan usaha ni, dan kita harap sebenarnya daripada episod ini kerajaan Malaysia akan lebih jelas lagi tentang bagaimana mereka ingin terus membangunkan industri automotif. Saya cakap macam ni kerana the National Automotive Policy ataupun polisi automotif kebangsaan dah lama tertangguh, dan kita menunggunya agak lama untuk ianya dihasilkan ataupun dikeluarkan ataupun diwartakan. Ianya masih lagi belum lagi dinyatakan secara jelas. Jadi kita harap sangat benda ni akan dinyatakan dengan secara jelas tak lama lagi. Dan harap-harapnya dalam NAP tersebut kita akan mendapat satu hal tuju yang lebih jelas mengenai sama ada kita akan bergerak ke arah tenaga hijau ataupun green energy, sama ada kita akan bergerak ke arah kenderaan elektrik ataupun macam mana, kita tak tahulah macam mana. Yang penting sekali sekarang ni dalam National Automotive Policy itu, ia perlu ada komponen hala tuju tenaga negara. Dalam NAP itu perlu ada komponen energy roadmap untuk the transport sector, yang akan menyatakan bagaimana kita perlu langkah-langkah yang perlu kita ambil ataupun sasaran yang perlu kita ada untuk mengurangkan carbon footprint negara. Kerana ini memang salah satu agenda penting antarabangsa. Semua negara-negara ada agenda tersebut, kerana untuk mengekang perubahan iklim yang sedang berlaku yang mengakibatkan cuaca yang lebih ekstrim di seluruh dunia. Kita juga ada merasakannya, lebih banyak cuaca ekstrim panas dan ekstrim hujan lah di Malaysia ni. Dan ini salah satu tanda bahawa bumi sedang mengalami perubahan. Jadi kadang-kadang orang tanya saya, adakah kita boleh menghalang lebih banyak lagi perubahan iklim daripada berlaku, ataupun merencatkannya, ataupun mengundurkan kesan tersebut ataupun mengurangkan kesan tersebut. Pada saya persoalannya bukan itu sebenarnya, pasal kalau kita tak lakukannya, bumi sendiri akan ada tindak balasnya sendiri untuk menstabilkan keadaan. Dan perubahan iklim ni adalah salah satu cara bumi untuk menstabilkan keadaan dan mengurangkan risiko kepada dirinya. Jadi kalau kita menjadi risiko kepada bumi, dan kita akan dihilangkan, bumi akan hancurkan kita. That's how it happens. It's a system yang ada self-stabilization sendiri, dan ia akan mengakibatkan hujan yang teruk, iklim yang teruk, dan akan merosakkan tamadun kita. So that's why kita kena buat, kurangkan. Dan NAP ini salah satu instrumen penting dalam kita membantu menghasilkan keadaan bumi yang lebih selesa, lebih bagus lagi. Dan cakap tentang kereta elektrik ni, ni ada satu berita yang sangat menarik. Jadi minggu lepas kita tengok Tesla dikatakan telah menjadi syarikat automotif yang paling bernilai berdasarkan nilai saham di pasaran. Sekarang ini ianya bernilai 88 bilion ringgit apa macam tu, 88 bilion dolar. Jadi ianya sebuah syarikat yang paling automotif yang paling bernilai di Amerika Utara katanya, mengalahkan General Motors dan Ford. Dan ini satu yang agak menarik, kerana bila kita tengok jumlah jualan kereta di Amerika Syarikat, Ford dengan General Motors menjual lebih banyak, jauh lebih banyak kenderaan daripada Tesla, di mana Tesla hanya menjual 370 ribu kenderaan, hampir 380 ribu kenderaan pada tahun 2019. Tetapi Ford dan General Motors masing-masing menjual, saya rasa, lebih 3-4 kali ganda daripada Tesla. Jadi bagaimana sebuah syarikat yang baru, yang baru saja keluar daripada tahap startup ataupun syarikat pemula, baru saja hilang status startup itu dan baru saja menjadi kenderaan syarikat, kenderaan atau syarikat automotif,
Dan kini itulah terus menjadi salah satu syarikat otomotif yang paling bernilai sekali di Amerika Syarikat. Dan di mana rumor ataupun sembang-sembang di pasaran mengatakan nilai Tesla akan meningkat dengan lebih banyak lagi apabila tahun-tahun ini 2020 ia akan meningkatkan lagi angka jualan mereka sepanjang tahun 2020 apabila kilang di Amerika Syarikat dan juga kilang di China boleh mula meningkatkan lagi production numbers mereka, dan juga apabila mereka melancarkan model Y di model Y, model X, satu SUV lah yang berdasarkan model 3. Saya confuse Y dengan X ni, selalu confuse dengan X tu. So anyway, nampaknya mengikut analis pasaran, model SUV ni akan menjadi jauh lebih popular daripada model 3, di mana buat masa ini model 3, jumlah jualan model 3 melangkaui jumlah jualan model-model lain, X, model S, dan sekarang model Y ni dah menjadi model 3 ni dah menjadi lebih popular daripada semua produk-produk lain Tesla. Dan dikatakan SUV baru ini akan menjadi lebih popular lagi daripada model 3 dan juga model-model lain. So ini akan menjadi tonggak utama. So jika sekarang mereka menjual lebih kurang 300,000, so kita boleh jangkakan bahawa tahun depan setidak-tidaknya 500 hingga 600,000 kereta akan dijual oleh Tesla. Dan ini akan menjadikan mereka salah satu syarikat kenderaan yang bukan, kita nak kata kenderaan specialist anymore lah. It's not a specialist car company, it's not a startup anymore. Pasal angka jualan di tahun ini pun sudah, saya rasa kalau tak melebihi, sama dengan Jaguar Land Rover dah. Dan kita tak adalah sebut Jaguar Land Rover tu sebagai kenderaan syarikat, kenderaan niche ataupun kenderaan specialist. Ianya dah kira mainstream company lah. Dan tahun depan mereka mungkin boleh mencecah angka jualan yang sama dengan Volvo dan jenama-jenama lain, seperti mungkin Mercedes-Benz, BMW yang menjual 1,000,000 lebih kenderaan setahun. Situ kita lihat bahawa kelebihan Tesla ni akan menjadi lebih nyata lagi kerana mereka mempunyai teknologi-teknologi tertentu yang memang diperlukan untuk masa depan, terutamanya sekali teknologi bateri ya. Jadi teknologi bateri Tesla ni memang di iktiraf sebagai salah satu teknologi bateri yang terbaik lah, dari segi cara ianya mengecas dan dari segi cara ianya menghasilkan kuasa ataupun mengeluarkan balik kuasa untuk dihantar ke motor. Dan juga kini mereka dikatakan sedang melaburkan angka jumlah yang besar juga untuk menghasilkan bateri yang mempunyai kombinasi kapasitor, bateri dengan kapasitor sebagai kombinasi untuk membolehkan bateri itu dijaga dengan lebih baik. Dan juga mereka juga sedang melaburkan jumlah yang besar untuk kimia bateri tersebut, dia menghasilkan kombinasi bahan-bahan yang lebih tahan untuk mengalami kitaran pengecas semula. Kalau sekarang kitaran cas semula lebih kurang dalam 1,500 hingga 2,500 kitaran charge. Lepas ini mungkin meningkat kepada 5,000, 10,000 kitaran charge. Sekiranya ia mencecah 10,000 kitaran charge, dan memakna bateri itu boleh bertahan 30 tahun, kalau 5,000, 15 tahun. Dan ini sudah cukup untuk menjadikan ianya sebuah kenderaan yang tak ada beza lah dengan kenderaan kereta enjin combustion. Kerana kita biasa pun kereta, as long as kereta tu boleh tahan 15 tahun, 10-15 tahun, dan kita tak kisah pun pasal bila kita dah nak jual, itu dah bukan masalah kita lagi dah. Dan nilai kenderaan sudah tersusut cukup banyak untuk ianya dijual pada harga yang murah pun tanpa merugikan lagi pembeli pertama. Jadi kita tengok di situ yang pentingnya bukan cerita Tesla itu sendiri ya. Jadi kenapa nilai Tesla dijangka akan meningkat lagi, mungkin akan berganda lagi, ialah kerana minat pasaran terhadap kenderaan elektrik ini sudah, saya rasa, melebihi tahap kritikal. Dan sekiranya syarikat-syarikat yang sedia ada tidak berjaya menghasilkan kenderaan elektrik untuk menyaingi Tesla dalam tempoh setahun, dua tahun lagi, ataupun syarikat-syarikat daripada China, maka kita akan terus ketinggalanlah ke belakang. Dan bercakap tentang kenderaan elektrik di pasaran tempatan, saya sudah sembang dengan a few car companies, executive semua,
Dan saya tanya dia orang, adakah syarikat-syarikat kereta di Malaysia tidak berminat untuk memacu teknologi elektrik ni di Malaysia? Jadi kata mereka mungkin tidak ada pasaran lagi, mungkin rakyat Malaysia belum cukup berminat untuk mereka make the push lah untuk kenderaan elektrik. Jadi pada pendapat saya, yang saya cakap kepada orang, saya kata macam ni, saya rasa teknologi elektrik ni dah tak dapat dikekang lagi dah, ianya akan datang, suka tak suka ianya akan datang. Dan sekarang ni kita, saya dapatilah bila saya sembang dengan kawan-kawan pun, ramai orang yang dah sebenarnya terfikir, adakah kereta saya selepas ni sepatutnya sebuah kereta elektrik? Dan ramai yang berfikir sebenarnya betul, mereka mahukan kereta elektrik sebagai kenderaan mereka yang akan datang, yang mereka akan beli. The next car they want to buy is an electric car. Cuma masalahnya, belum ada kereta elektrik yang mampu milik, dan mereka masih belum memahami atau boleh menghadam perubahan teknologi daripada kenderaan enjin biasa kepada kenderaan elektrik. Dan ini menyebabkan mereka teragak-agak lah sama ada nak beli ataupun tidak. Tetapi saya rasa ini akan berubah dengan cepat, kerana apabila kita melihat kenderaan itu di atas jalan, dan kita tengok kawan kita pakai dan dia tak ada masalah, dan kita tengok perubahan dari segi kos penyelenggaraan dan kos bahan api sangat-sangat berkurang, kita juga akan inginlah menikmati wang yang lebih dalam poket kita tu kan, sebagaimana kawan kita kalau dia pakai kereta elektrik. Dan ini akan berlaku kerana teknologi itu dah mula banyak, terutamanya di China. Jadi China ni sekarang sudah mempunyai masalah kelebihan kapasiti dalam segi penghasilan kereta elektrik, saya rasa, kerana kerajaan mereka telah bersungguh-sungguh dalam mengajak syarikat mereka untuk menghasilkan kenderaan elektrik yang berkualiti tinggi, di mana mereka tidak lagi memberi subsidi kepada kenderaan elektrik yang mempunyai julat pemanduan kurang daripada 300 km. Jadi hanya kenderaan-kenderaan elektrik yang mempunyai julat pemanduan lebih daripada 300 km yang akan mendapat subsidi. Jadi ini telah memaksa banyak syarikat China untuk menghasilkan kenderaan elektrik. Dan mengikut kawan kita yang bekerja di China sebagai konsultan, sebenarnya ramai orang-orang yang cut their teeth in Malaysia, especially dengan Proton dan industri otomotif di Malaysia ni, yang pergi ke China untuk menjadi konsultan dari segi ride handling, like chassis development, engineering, macam-macam. Dia orang jadi konsultan di sana. Dan menurut kawan-kawan yang bertugas di sana, dia kata kalau kita pergi ke litar ujian, kalau ada 10 kereta yang sedang diuji, 9 ialah elektrik, dan daripada 9 tu hampir kesemuanya ialah SUV ataupun MPV, dan bukan kenderaan biasa ataupun kenderaan kereta biasa. So mereka mempunyai banyak kapasiti. Dan China ni dia terkenal dengan satu amalan, iaitu di mana mereka akan menghasilkan benda untuk memenuhi kapasiti kilang tu bagi mendapatkan economy of scale, dan mereka akan menjualnya pada harga yang termurah yang mereka boleh jual lah. Some people will accuse them of dumping ataupun menjualkan barang-barang mereka di bawah kos, tapi kita tak tahu. Yang pastinya mereka memang akan melakukan tersebut, kerana kilang kena jalan. Bila dah bina, kilang kena jalan. Dan kalau dia dumping untuk tahun pertama, dia kata, well, lepas ni orang dah biasa pakai, orang akan kecari barang dia. Kita tengok, ini memang amalan biasa mereka, dan ianya telah lama berjaya untuk China. Jadi kalau perkara tersebut berlaku, dan bila kita tengok balik, mereka mempunyai sudah produk-produk yang boleh dijual pada harga yang mungkin masuk akal. Sebagai contoh, apabila kita pergi ke Geely di Hangzhou Bay, selepas mereka membeli saham dalam Proton, kita ditunjukkan dengan sebuah kereta elektrik. Awak boleh tengok kat atas ni ada link, kita tengok kereta elektrik tersebut, kita pandu uji di Hangzhou Bay. Dan kereta elektrik tersebut dijual di China, dia mempunyai julat pemanduan 350 km, tak silap saya. Dan ini dijual di China dengan harga lebih kurang RM65,000. Itu selepas subsidi. Sebelum subsidi, nilai sepenuhnya, nilai ekonomi sebenarnya produk tersebut ialah RM85,000. Jadi awak bayangkan kalau awak boleh mendapat sebuah kereta elektrik segmen B plus, besar dia, bukan B sempit ni, B plus, B besar juga, hampir segmen C punya size, dengan julat pemanduan 300 lebih kilometer pada harga RM85,000. Sekarang ni paling murah ialah Nissan Leaf dengan Zoe lah, which is still lebih daripada RM150,000. Dan sekarang ni kalau katalah dia bawa masuk sini,
dan dia tawarkan kereta tersebut pada harga tak tahulah 100, kata tak 100 ribu ringgit kan, ataupun 80 lebih ribu ringgit, macam mana? Adakah awak akan tergerak untuk tengoknya kan? Bayangkan dia orang masuk, dia rebadge as Proton, Proton kilat, elektrik kan lah. So, dan ditawarkan pada harga tersebut, adakah kita akan mula tergerak? Oh, mesti saya rasa saya akan tergerak lah untuk membeli sebuah kenderaan elektrik. Sebab saya dah buat keputusan lah bahawa kenderaan saya selepas ni ialah going to be kenderaan elektrik lah. Kalau saya dapat lah dalam tempoh yang terdekat ni untuk membelinya, kalau tidak saya akan cari kereta second aja. Saya tak akan beli kereta baru sampai saya tunggu dapat kereta elektrik. Sebab memang itu saya, yang saya nak. So, bila kalau kata sebagai contoh lah Proton dengan Geely, dan Geely bukanlah penghasil kenderaan elektrik terbesar di China. Ada lagi yang lebih besar macam BYD, Great Wall, semua semua dia orang ada kenderaan elektrik, dan jelama-jelama baru lagi pun ada kan. So bayangkan kalau sekarang mereka semua mula menawarkan kenderaan-kenderaan elektrik tersebut untuk ekspor pada harga yang menarik. Macam mana? Pasaran kita akan penuh dengan kereta-kereta elektrik daripada China. Dan kalau syarikat-syarikat yang ada sekarang tidak mengambil perhatian dan berbincang dengan kerajaan untuk menghasilkan satu piawai, sekurang-kurangnya untuk piawai mengecas, dan mungkin semua orang akan menghadapi masalah later lah kalau China punya company dia masuk, dia pasang proprietary punya charging station, dan orang that becomes a deep mode lah, orang kata itu barisan pertahanan mereka yang yang kuat, yang kereta lain kat petang jenama lain tak boleh masuk pasaran. Jadi saya rasa sudah sampai masanya lah industri automotif Malaysia melalui MAA lebih serius tentang kenderaan elektrik ni, dan pergi berbincang dengan pihak-pihak yang berwajib untuk memasukkannya dalam National Automotive Policy yang akan dihasilkan, supaya memastikan bahawa kita terus dapat menikmati teknologi baru ni dengan sesuai lah, dengan harga yang sesuai, dengan lebih cepat, kerana ini memang sesuatu teknologi yang mampu menjimatkan perbelanjaan kita hari-harian, kerana penjanaan elektrik adalah menggunakan apa sajalah, sama ada solar ke, angin ke, minyak ke, gas ke, ialah satu cara yang lebih cekap untuk menghasilkan tenaga yang mudah alih lah elektrik ni untuk kegunaan kereta, daripada kita menjanakan tenaga menggunakan enjin pembakaran yang seperti ada sekarang. Dan yang terakhir sekali, Carlos Ghosn, iaitu pengurusi Renault Nissan Mitsubishi Alliance, bekas pengurusi yang dikatakan telah berjaya melarikan diri daripada Jepun, beliau menghadapi tuduhan tidak membuat deklarasi yang sepenuhnya mengenai pendapatan beliau. Jadi mungkin ini satu cerita pengelakan cukai lah agaknya dia punya pertuduhan itu. Saya pun tak pasti pertuduhan sebenarnya apa. Dan beliau telah ditahan di Tokyo. Dia dalam penjara lebih kurang 6 bulan, 100 lebih hari, hampir 200 hari berada di dalam penjara di Tokyo. Dan selepas itu dia diberi ikat jamin. Dan selepas diberi ikat jamin, dia tahan saya ingat ujung tahun 2018, sebelum Christmas, pertengahan Disember 2018 dia ditahan. Dan ianya bila 2019 tu dalam bulan 3, bulan 4 dia keluar dan ditahan di rumah lah, di bawah tahanan rumah, di mana beliau tidak dibenarkan menghubungi sesiapa pun. Wife, isterinya juga tidak dibenarkan dihubungi tanpa ada ditemani dengan pihak polis. Jadi beliau merasa ini adalah sesuatu yang tidak betul lah, tidak menghormati hak-hak asasi beliau. Tetapi itulah peraturan dan undang-undang di Jepun. Ianya tidak mengharap apa yang berlaku kepada beliau sebenarnya tidak bercanggah dengan undang-undang di Jepun. Tapi itulah undang-undang di Jepun. Cuma Carlos berasa ianya satu sistem yang tidak menghormati hak kemanusiaan beliau. Dan dia juga menuduh bahawa sistem perundangan di Jepun tidak adil dan tidak menghormati bukti. Dia kata dia lah, ini kata dia, bukan kata saya lah. Dia kata jadi dia tidak yakin bahawa dia akan mendapat satu perbicaraan yang adil di Tokyo ataupun di Jepun.
Dan oleh sebab itulah dia melarikan diri. Dan berita awal mengatakan dia melarikan diri dengan satu kotak alat muzik selepas band melakukan satu rehearsal ataupun rehearsal di rumahnya untuk Christmas. Tapi setelah diinterview saya dengan CNN, dia kata sebenarnya tak betul. Dan CNN mengunjurkan bahawa mungkinkah cerita sebenarnya ialah melibatkan sebuah melibatkan satu perjalanan dengan kereta api ke Osaka, sebuah hotel dan sebuah kotak dan kapal terbang private persendirian yang digunakan untuk menerbangkan beliau ke Turki. Jadi kalau sekata saya tak nak cerita lah dengan lebih lagi ataupun tidak komen, tak mau komen kerana ramai yang membantu dia, dia nak lindungi mereka lah. Jadi kalau cerita tu dia confirm dan mungkin mereka akan ditangkap, jadi dia tak nak komen. Jadi kita tak tahulah, kita tak tahu, no comment. So kita tak tahu sebenarnya cara bagaimana dia escape, tapi ada seorang juruterbang katanya sudah ditangkap di Turki berkait dengan kes ini. Dan kata Carlos, well, semua orang tahu risikonya, jadi nampak macam mana dia akan cuba, dia kata, untuk membantu, tapi setakat tu je lah. Saya tak tahu apa pendapat anda semua tentang Carlos ni dan cara dia melarikan diri daripada sistem perundangan di Jepun lah. Sebab Jepun ni tak ada kita dengar kes ataupun rungutan tentang pencabulan hak asasi manusia secara amnya lah. Walaupun kita tahu bahawa di Jepun sememangnya sentimennya lah, kata orang lah, sentimennya ialah mereka tidak begitu gemar ataupun tidak begitu simpatetik kepada orang asing yang melanggar undang-undang mereka lah. Mereka tidak begitu simpatetik. Dan sistem perundangan Jepun dikatakan mempunyai kadar pendakwaan, kejayaan pendakwaan yang lebih pada 90%, 94% katanya kadar kejayaan pendakwaan di Jepun. So Carlos menggunakan angka tersebut sebagai salah satu hujah beliau lah untuk mengatakan bahawa kalau dia kekal di situ, mereka terus akan berjaya mendapatinya bersalah kerana angka kejayaan pendakwaan itu sangat tinggi. Dan pada dia ini adalah tidak masuk akal. Dan sebenarnya pada saya, kita kena tengok konteks lah, tapi dia tak bagi konteks, so saya pun tak tahu nak cakap konteks tu betul ke tak betul benda ni. Adakah jumlah pendakwaan yang berlaku di mahkamah Tokyo sama ataupun jauh lebih rendah daripada kadar pendakwaan per capita ataupun per kadar jenayah yang berbanding dengan negara-negara lain? Kerana kalau jumlah pendakwaan itu sendiri lebih rendah, ini mungkin bermakna bahawa di Jepun mereka tidak senang untuk mendakwa seseorang, sehinggalah mereka ya amat yakin tentang kejayaan pendakwaan tersebut. Mungkin kan, kita tak tahu. Jadi mungkin itulah sebabnya kadar kejayaan pendakwaan itu tinggi. Tapi Carlos kata dia punya argument lah, sistem sana tak adil dan selalu kalau orang didakwa selalunya dia dapat bersalah. Kita tak tahu. Tapi apapun, beliau mengaku bahawa beliau telah melanggar undang-undang Jepun lah. Dan Jepun telah pun menghantar satu notis merah kepada Interpol. Dan notis merah ni sudah pun tersebar seluruh dunia. Dan Carlos sekarang ialah seorang fugitif atau seorang pesalah yang diburu oleh Interpol. Beliau sekarang berada di Lebanon. Carlos mempunyai 3 kewarganegaraan, iaitu Perancis, di mana bapanya dari Perancis, Lebanon, di mana maknya berasal dari Lebanon, dan Brazil, di mana beliau dilahirkan dan keluarga beliau sebenarnya tinggal di Brazil sejak sekian lama lah. Datuknya juga berniaga di Brazil dan salah seorang ahli perniagaan yang berjaya di Brazil. Carlos ni dia memang very worldly person. Dia pandai bertutur dan fasih bertutur dalam 4 bahasa setidak-tidaknya, itu Perancis, Arab, Portugis, Jepun dan English. 5 bahasa dia boleh bercakap. Pasal masa press conference di Lebanon tu, dia memang bercakap dalam 5 bahasa tersebut untuk wartawan-wartawan daripada negara-negara yang ada ni lah. Tapi yang Jepun tu mungkin tak ada, mungkin ada, mungkin saya tak tahu ada wartawan Jepun ke tidak, tapi dia bercakap dan tutur dalam, boleh bertutur dalam 5 bahasa tersebut lah. So he is not a stupid person. Jadi Carlos ni dia
berjaya melakukan perubahan besar untuk syarikat pertama di mana dia bertugas, iaitu Michelin, menjadikan Michelin lebih untung di Brazil dan di Amerika Selatan secara amnya. Dan kemudian beliau telah berpindah ke Renault bawah Louis Schweitzer masa itu, dan beliau juga telah mentransformasikan Renault menjadi sebuah syarikat antarabangsa melalui menerusi penggabungan dengan Nissan yang menubuhkan Renault Nissan Alliance. Dan di bawah Renault Nissan Alliance ini juga ada beberapa lagi syarikat lain daripada Eropah Timur juga di bawah Renault Nissan Alliance, dan kesemuanya telah meningkat nilai mereka dan production mereka dan jualan mereka. Jadi nampak memang ada buktilah kejayaannya. Bukannya Carlos Ghosn ni dia tak ada skill, dia tak ada kebolehan, memang kebolehannya telah terbukti. Tetapi cerita di Jepun ini ialah di mana daripada awal lagi Carlos kata benda yang sama lah. Jadi sebelum Carlos ditangkap, kita sudah pun mendengar rumor-rumor di mana ada ketegangan sikit di Nissan, di mana mereka berasa kurang senang dengan Carlos kerana Carlos ingin menambahkan lagi kuasa beliau di Nissan ataupun kuasa pegangan kuasa asing di Nissan. Katanya lah, ini katanya, Carlos sedang cuba untuk membeli lebih banyak lagi saham syarikat Nissan untuk Renault. Jadi Renault akan mempunyai pegangan yang lebih besar ke atas Nissan. Pada masa yang sama, tidak ada reciprocity ataupun tidak ada tawaran yang sama untuk Nissan membeli lebih banyak saham di Renault untuk mengimbangkan keadaan. Jadi dengan itu menghasilkan satu situasi di mana mereka di Jepun tidak berasa senang dengan Carlos kerana mereka akan kehilangan lebih kuasa. Penting benda-benda macam ni, kita syarikat tu syarikat kebanggaan kan. Jadi kita tak nak kehilangan kuasa. Kena tengok ni, saya cakap ni bukan pasal Nissan saja tau. Pasal kita di sini pun, walaupun ya betul Renault membantu Nissan, tetapi Nissan tetap berasa bangga dengan Jepun mereka. Dia tak nak kehilangan kawalan ke atas Nissan. Kita pun jangan biarkan sampai kehilangan kawalan. So Nissan, ini menurut Carlos, inilah cara Nissan untuk menghalang beliau lah daripada melakukan perkara-perkara ini. Jadi antara tuduhan-tuduhan oleh Nissan ialah mereka mengatakan Carlos ni cara dia mengurus syarikat seperti diktator. Kata Carlos pula, bukan diktator. Untuk menjadi seorang pemimpin, awak kena memimpin. Awak bukan boleh duduk dan bincang dan hanya mengambil keputusan bila semua orang setuju. Itu bukan cara untuk memimpin. Itu memang cara Carlos lah, betul lah. Dan dia ternyata terbukti menghasilkan banyak perubahan lah. So mungkin betul, mungkin di Jepun cara mereka ialah konsensus dalam semua perkara, terutamanya di Nissan. Dan sekiranya betul dan ianya cara Carlos tu tak betul, sepatutnya lah Nissan sudah mendapat lebih banyak keuntungan lah selepas Carlos dah keluar, pasal kalau cara dia tak betul kan. Tapi sebaliknya yang berlaku, dan inilah yang akan, yang sudah menjadikan satu memalukan Nissan lah. Mereka telah kehilangan 35% tak silap saya nilai pasaran Nissan ni, 40 bilion euro ke apa ke nilai saham mereka telah susut. Dan Renault juga telah mengalami satu kesusutan nilai pasaran juga, di mana mereka susut separuh daripada Nissan, 20 bilion euro kalau tak silap saya lah, ni angka-angka besar-besar ni semua. Dan ini kalau kita sebagai pemerhati luar, kita boleh melihat bahawa pemergian Carlos ni sebenarnya mendatangkan kesan negatif kepada Renault Nissan Alliance. Jadi sama ada penganalisis pasaran berasa lebih yakin dengan Carlos berbanding dengan pengurusan sekarang atau apa. Nampaknya macam itulah kan. Jadi kita tak tahulah ke mana isu ni akan pergi. Sebenarnya buat masa ini pemerhati-pemerhati luar melihat, kalau kita lihat secara objektifnya, kelihatan seperti apa yang berlaku di Nissan selepas Carlos, post Carlos, memang sangat teruk lah. Tapi mungkin ini musim ataupun masa transition, masa perubahan, di mana biasalah macam kalau kita sakit pun, kata healing crisis kan. So permulaan ni mungkin akan teruk sikit, tapi mungkin selepas ni produk-produk yang dihasilkan adalah lebih bagus. Kita tak tahu, kita tengok macam mana tahun 2020 ni untuk Nissan dan untuk Renault. Apapun, Carlos kini sudah terlepas, sudah berada di Lebanon,
di mana negeri kelahiran maknya. Dia beliau juga seorang rakyat di sana. Dan Lebanon tidak mempunyai perundangan ataupun persetujuan ekstradisi dengan Jepun. Jadi mereka tidak akan menghantar Carlos balik. Dan menurut Menteri Keadilan di Perancis juga, mereka tidak akan menghantar Carlos balik ke Jepun walaupun mereka ada perjanjian ekstradisi. Itu kata dia lah. Tak pasti sama ada Carlos percaya dan sanggup atau memberani pergi ke Perancis untuk mendapatkan keadilan. Jadi beliau juga ditanya macam mana sekarang kan. So dia kata dia masih lagi mahukan keadilan, dan dia kata dia sanggup menghadapi pertuduhan tersebut tetapi di negara yang lain, kerana dia tak yakin akan mendapat keadilan di Jepun. Jadi adakah ini bermakna beliau sanggup menghadapi undang-undang Jepun tetapi dibicarakan di negara lain? Kita tak tahu macam mana ini akan berlaku. Sebab benda ni bukan tanpa presiden. Kalau kita tengok yang paling besar sekali yang berlaku ialah di mana apabila kapal terbang Pan American Airways dibom dan kapal terbang tersebut jatuh di Scotland, di Lockerbie, Scotland. Mereka-mereka yang dituduh melakukan jenayah tersebut dihadapkan ke mahkamah di The Hague. Walaupun di The Hague mereka tidak mengikut undang-undang tempatan tapi mengikut undang-undang Scotland di mana jenayah tersebut berlaku. So benar ni ada presiden dia. Tapi sama ada ini akan layak untuk menikmati perkara yang sama, kita tak pasti. Carlos insist it's a political persecution kerana ia adalah perbezaan ideologi daripada barat berbanding dengan Jepun, kata dia lah. Kalau sebab itu dia kata it's a political persecution dan dia ialah political victim. Jadi dia nak dia tak mungkin akan dapat keadilan di negara yang di mana beliau ditangkap. Jadi kita tengok sama-sama sama ada ini akan bermakna kita akan melihat perbicaraan untuk Carlos ni berlaku di negara lain, sama ada di Lebanon. Tapi menurut undang-undang Jepun, kita tak tahu. Ini sesuatu yang sangat menarik dari segi perundangan antarabangsa dan sudah tentu akan menjadi satu kes yang penting dalam industri otomotif ataupun industri yang melibatkan industri yang melibatkan Jepun, kerana ini menunjukkan bagaimana interaksi lah antara eksekutif yang bukan Jepun dengan syarikat Jepun, dan apakah attitude mereka terhadap eksekutif-eksekutif yang bukan Jepun yang menguasai syarikat Jepun. Dengan itu, ini mungkin kalau ianya diuruskan dengan betul, kita akan dapat melihat apakah implikasinya kepada undang-undang ataupun international trade, perdagangan antarabangsa, dan juga sistem perundangan di Jepun dan attitude Jepun mengenai orang asing yang menguasai syarikat-syarikat Jepun. Kerana memang sehingga Carlos tak pernah lagi ada seorang yang begitu daripada luar yang menguasai syarikat utama di Jepun. Tak ada, sebelum tak ada, dan Carlos adalah orang yang pertama. Dan pada mulanya pun ianya mempunyai menerima pelbagai komen negatif, kerana antara langkah utama pertama beliau ialah menutup kilang dan membuang 20,000 lebih pekerja Nissan dibuang. Tetapi ini telah berjaya menghasilkan satu keuntungan kembalilah kepada Nissan, yang mana ia telah mengalami keadaan rugi setelah sekian lama. Itu adalah tiga perkara penting yang sudah berlaku minggu lepas, dan itu kita punya analisa dan komen. Kalau awak dah tengok sampai ke akhir video ni, saya ucapkan terima kasih. Dan kalau awak boleh tolong tekan butang like tu, saya sangat-sangat berterima kasih. Dan butang langganan dengan channel kita. Dan kalau boleh juga tekan butang loceng supaya anda mendapat notifikasi segera apabila kita naik video terbaru. Pemandu Malaysia, pemandu yang berhemah. Kita jumpa lagi, InsyaAllah.